بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاك كده الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Rabbi syrah sadri wa yasir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd Alhamdulillah Pertama dan selama-lamanya Marilah sama-sama kita mengucapkan lafaz Alhamdulillah Rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menghargai segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kita dapat datang ke sini bukan kerana kita hebat. Kita dapat datang ke sini bukan kerana kita sihat. Tetapi itu hanyalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya upaya, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Tuan dan puan, ibu-ibu, ayah-ayah, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak yang dikasihi sekalian. Insya-Allah pada malam ini kita dapat bersama-sama pada 28 Februari 2019 dalam program talk show Hijrah Anak Muda. Ataupun lebih dikenali dengan bahasa mudahnya sembang santai anak muda ha? Berkenaan dengan hijrah insya Allah. Jadi sebelum itu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Abang Ijam Terima kasih banyak Abang Ijam, sehat Sehat no? Alhamdulillah Alhamdulillah, baik Sampai pukul berapa tadi Abang Ijam? Yeah. Sampai sini pukul berapa? Tadi uh, MasyaAllah saya sampai di Tol Juru pukul 2, 2 petang pukul tadi 2. Lepas tu MasyaAllah uh, Adinda ke anak anda tak tahulah Si Abrar MasyaAllah ha. Abrar bawa saya pergi ke homestay Lepas tu Alhamdulillah dapat berehat sekejap Masya Allah. Alhamdulillah Dapat terlelak 5 minit pun jadi MasyaAllah no? okay. Alhamdulillah Baik, terima kasih banyak Abang Ijam kerana sudi menerima jemputan pihak Masjid Jamek Cerok Tokun Bawah eh, untuk mengisi ruang untuk memeriahkan lagi program kita pada malam ini dan saya mengucapkan juga terima kasih banyak-banyak kepada jawatan kuasa pihak Masjid Jamek Cerok Tokun Bawah di atas penganjuran program yang saya rasa dan kita rasa memang sangat-sangat diperlukan oleh khususnya anak muda kita insya-Allah di tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini kita sembang santai Kita bukan nak berceramah uh, straight to the point tak InsyaAllah kita akan sembang-sembang uh, Kita akan bertanyakan soalan uh, Abang Ijam akan berkongsikan sedikit sebanyak tentang kisah-kisah Abang Ijam InsyaAllah nah, insya Jadi tuan-tuan dan perempuan Yang mana yang berada di belakang InsyaAllah boleh penuhkan kerusi-kerusi di hadapan InsyaAllah uh, Selagi tak penuh, kita tak mula no? <laughs> InsyaAllah Baik tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi sekalian uh, Berbalik kepada tajuk kita Talk show hijrah anak muda Jadi Ada beberapa soalan yang uh, Kita akan ajukan kepada Abang Ijam uh, InsyaAllah uh, Berkenaan dengan hijrah khususnya uh, kita Kita lihat anak muda pada hari ini ramai Alhamdulillah uh, Ada yang berada di sini Ada yang berada di di luar sana alhamdulillah penuh insyaallah jadi, insya Allah. jadi uh, tanpa melengahkan masa saya boleh, abang Ijam kita teruskan dengan uh, sembang-sembang insyaallah jadi untuk soalan yang pertama abang Ijam boleh tak abang Ijam kongsikan kepada kami uh, berkenaan dengan uh, julunya abang Ijam terkenal dengan uh, artis rockers tanah air uh, melibatkan diri dalam muzik industri muzik tanah air dan kami nak tahu kan, kehidupan Abang Ijam pada masa itu bagaimanakah? Yalah dengan pendapatan Masya Allah sangat-sangat lumayan Satu show boleh dapat berapa Abang Ijam? Allah tak terkira Jadi boleh tak Abang Ijam kongsikan kepada kami kehidupan Abang Ijam sebelum Abang Ijam berhijrah Menjadi seperti yang kita lihat sekarang ni Tafadol, kita silakan Abang Ijam Bismillahirrahmanirrahim Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdi wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم الله عليه وآله وأصحابه حق قدره من العظيم أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي حسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله ان الله شديد العقاب صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحب احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه Aku sebagaimana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru miatishahid atau sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah tam sekali saya ucapkan terima kasih eh tadi kepada tuan pengerusi majlis eh kepada yang dikasihi lagi dihormati eh ustaz Ar razi masya-Allah. Nasik Taik tak M, apa ni A Romzi masya-Allah. <laughs> Ar Romzi masya-Allah. Ha. Eh, selagi moderator uh, kepada masya-Allah. Ha. Uh, Abang Nudin masya-Allah. Mana dia Tuan Haji Nudin ni? <laughs> ha terima kasih saya ucapkan dia berusaha untuk mendapatkan saya hari ini. Syukur alhamdulillah ditakdirkan Allah. Allah pilih saya untuk bersama-sama dengan orang-orang baik eh, Di ceruk ta'kun ni, eh, Masya Allah Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam Dan kepada pengurusi masjid, Masya Allah Pemimpin-pemimpin masyarakat Pemimpin-pemimpin pemuda Para-para eh, asatiza, ustaz-ustaz, Masya Allah Dan semua sekali muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allahu akbar. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini saya dipilih. Betul tadi kata tuan moderator Ustaz Ar-Razi Hari ini kita hadir di tempat yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ahabbul biladi illallah masajiduha. Walaupun di pekarangan masjid tapi masih lagi kita berada di tempat yang paling mulia di atas muka bumi Allah ini iaitu di masjid. Masya-Allah. Saya ni lebih-lebih kena bersyukur. Kalau dulu duduk orang panggil konsert, masya-Allah. Ha? Sekono masa tu muda lagi. Lepas tu mikirkan dua lepas konsert ni nak kira duit. Ha? Kira duit berapa banyak duit hari ni aku dapat. Tak kiralah penat ke, makan ke, tak makan ke, tak kira. Janji dapat kira duit. Penat-penat ha, kira duit, tak habis. Duit banyak sangat. Tak apalah, sambung besok. Lambokkan duit tu atas katil, tidur atas duit malam tu. MasyaAllah. Oh. Ha. Tentang yang dimulakan Allah SWT, itu dulu. Dulu saya mentafsirkan kejayaan ini, Masya Allah yang banyak. Apabila kita ada banyak, kitalah di antara orang yang berjaya. Semua orang pasti nak cari kejayaan lah. Saya pun nak juga kejayaan tuan-tuan. Oh. Dan ketika itu, Masya Allah masih muda dulu duduk terpengaruh dengan kawan-kawan. Pasal apa? Kawan-kawan ni, Masya Allah. Kawan-kawan ini dia membentuk suasana, Masya Allah. Tempat membentuk suasana. Kawan-kawan kita pun membentuk suasana. Suasana ini apa pentingnya? Suasana ini membentuk cara kita berfikir. Suasana ini mempengaruhi jiwa kita. Hati kita. Perasaan kita. Dan yang paling penting, suasana ini pun juga akan membentuk perangai kita. Baik ke tak baik. Haa. Uh. Jadi ketika itu masya-Allah saya duduk di antara kawan-kawan yang sentiasa menceritakan tentang kejayaan masya-Allah. babe, aku baru keluar universiti dia kak. Aku keluar masuk keluar masuk universiti dia kak. Hari ini aku pemegang master dia kak. Aku ada master dalam accountancy, Standard Chartered Accountant. Right? Sekarang ni aku kerja dengan bank negara, gaji aku nak tahu apa? 25 ribu satu bulan Masya Allah Hu, Saya dengar 25 ribu Besar tuan-tuan ha? Betul tak? 25 ribu besar Jumlah yang besar Apa benda yang kita tak boleh beli dengan 25 ribu? Boleh Kalau isteri tu nak sampai bongkok tengkok Duk beratnya gantai Kalau isteri yang suka kan Barang-barang kemas lah Ya, kalau isteri tak suka, masya-Allah dia redha je apa yang suami dia bagi tak apa. Ini dia minta pula, "Bang, ini gaji ni saya nak gelang lah Ah, ha, pasal kawan saya ni ada keluaran terbaru habis jual. Ya, Masya-Allah. Dia tahu suami dia ah ha, duit banyak. Masya-Allah. Ha. Dan seorang kawan saya lagi masya-Allah. Eh, dia ceritakan tentang rumah besar dia. Eh, bila dia berjaya menjadi seorang peniaga peniaga yang berjaya, masya Allah. Dia tunjukkan pada kawan, inilah rumahku, masya Allah. Ha? hasil daripada titik peluh aku meniaga daripada kecil sampailah aku menjadikan satu company yang besar sehingga aku boleh kumpulkan duit, masya Allah. Inilah rumah aku yang berharga satu lapan juta, tuan-tuan. Ha, rumah yang dibeli dengan 1.68 juta berbeza dari segi saiznya, dari segi bentuknya, dari segi keselesaannya berbeza dengan rumah yang dibuat sendiri dengan 1.6 juta di atas tanah sendiri, berbeza tentulah. Lagi besar. Ha. design tu ataupun reka bentuk tu kita boleh pilih sendiri, masya-Allah. Kalau beli dah siap Ha, ni oh masya-Allah besar rumah kawan saya Pagi makan-makan kat rumah dia masya-Allah. Bilik aja ada 8 Ha, seorang satu anak bilik. Dalam bilik ni semua ada TV lah. Komplit tak payah keluar rumah, makan kat dalam bilik pun tak apa. Ha. Seorang kawan saya pula kerja dengan Petronas sebagai installation engineer tuan-tuan. Gaji RM35,000, MasyaAllah. Kereta menjalau kat rumah. Jadi nak ceritanya, saya ni terpengaruh dengan benda-benda yang begini. Kerana saya duduk di dalam suasana orang yang membesarkan kebendaan dan mentafsirkan kebendaan ini dah ada simbol kejayaan kita. Ha. Saya pun bila tak pengaruh, saya naklah cari kejayaan yang begitu. Sedangkan saya dari segi akademik saya bukan golongan orang yang berjaya tuan-tuan. Tapi saya tahu saya hands on punya orang. Saya boleh buat kerja. Saya ada bakat buat kerja. Saya ni orang yang cepat pandai. Ajar saya satu dua kali insya-Allah saya boleh cepat pandai. Dan saya boleh buat perkara tu semaksimum yang boleh. Maknanya saya boleh berjaya dalam bidang yang saya minat. Masya-Allah. Jadi saya jadilah penyanyi masya-Allah. Berjayalah memecahkan rekod yang dipenggangkan oleh kumpulan Kevri, masya Allah. Bila ku kenang... Ha, ah, macam mana lagu tu? Bila ku kenang ku renung gambar wajahmu, masya Allah. Tahu lagu tu? Kau orang sini warak-warak belaka, masya Allah. Bila tanya lagu je semua takut je nak ganggu. Tapi bagus, ada yang senyum tu ikhlas, insya Allah. Oh, Kefri masa tu dia pegang rekod lah, tiga minggu. Datang bodoh je budak budak kumpulan medicine ni daripada kampung. Selekeh je. Di da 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 da, di da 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 da, di da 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 da. Masya Allah. Rekod yang dipegang oleh kumpulan Kefri ni sekian lama. Lama tuan-tuan. Ha. Datang budak kampung ni namanya kumpulan medicine. Lebuh. 14 minggu kita duduk. Dia 13 minggu, kita 14 minggu. Satu minggu je lebih. Haa. Ah. Sampai sekarang rekod 14 minggu ni di dalam pujaan 10 Nescafe dah tak ada orang artis hebat yang boleh pecahkan rekod kami masya-Allah. Hebat tak hebat masya-Allah. Dia macam mana nak pecah rekod apa program dah tak ada lagi. <laughs> Jadi kekal. Jadi nak ceritanya tuan-tuan. Dulu masya-Allah Punyalah suka menjadi orang yang berjaya dalam bidang seni suara ni. Ha? Bila musim ada album baru je, ya Allah, show banyak tuan-tuan. Ha? Bila show banyak, ada lah duit banyak. Bila ada duit banyak, apa masalah dia? Jangan kita cerita nikmat, memanglah nikmat duit banyak. Ya ha? Kita boleh beli apa saja, kita boleh pergi mana saja, masya Allah. Kita boleh hendak apa saja, apa keinginan kita, masya Allah. Kita ada duit, kita boleh beli. Ketika itu rajanya adalah duit, masya Allah. Sehingga lah, masya Allah. Kita menetapkan dalam hati kita, dalam diri kita Tak ada duit, masalah Tak ada duit, masalah Kerana apa? Kerana selama hari ini ketika duit banyak, masya Allah duit ini yang membahagiakan aku. Jadi dalam kepala otak ni sentiasa bermain, masya Allah aku kena cari duit, aku kena cari duit lagi banyak lagi bagus, lagi banyak lagi bagus. Kerana kita dah tertakluk dengan duit tuan-tuan. Ha. Jadi apa masalah dia? Masalahnya ketika kita menghamburkan setiap masa kita ini dengan dengan perkara yang melibatkan duit. Nak cakap dengan aku pun kau kena ada duit. No money, no talk. Faham ke tu? Cakap jauh tu. No money, no talk. Kau tak ada duit, jangan cakap dengan aku. Nak suruh saya nyanyi, -nyanyi lagu satu lagu tu kena ada RM15,000. Tak ada duit RM15,000, jangan cakap. Masya Allah. Ha, perangai macam tu keluar. Kerana apa? Kerana nak duit banyak. Kerana apa nak duit banyak? Duit banyak ini membahagiakan aku, masya-Allah. Ha. Jadi usahakanlah untuk dapatkan duit. Usahalah untuk dapatkan duit sehinggalah kita lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa kita sedar. Pasal apa ketika itu pula bapa saya ni ustaz. Bapa saya imam, mengajar agama, mengajar mengaji Al-Quran, Masya Allah. Saya confident saja, Masya Allah. Bapak aku imam. Aku ini anak imam. Apa benda yang bapak aku tak didik kepada dia itu, Masya Allah. Al-Quran, aku boleh baca Al-Quran dengan baik. Malahan aku boleh jadi imam, Masya Allah. Bukan saja menjadi imam, aku boleh mengajar Al-Quran. Masya Allah. Confident. Terlalu yakin. Yang iman ini boleh kita warisi. Masya-Allah. Tapi bila ada keyakinan begitu, kita mula lagi lalai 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 masih lagi mengejar duit yang banyak, duit yang banyak, masya-Allah kerana duit ini membahagiakan aku. Dan akhirnya tuan, -tuan masya-Allah hidup jadi huru-hara. Kerana apa jadi huru-hara? Kerana tanda sayang Allahnya kepada kita, Allah bagi ujian. Itu yang jadi huru-hara. Pasal apa? Ujian Allah ini pastinya bertentangan dengan apa yang kita fikirkan. Bila bertentangan dengan apa yang kita fikirkan, kita tidak setuju dengan keadaan yang menimpa diri kita. Ini masalah dia. Sehinggalah Allah mendidik. Mendidik kita, masyaAllah, ujian ini tandanya Allah sayang. Allah bagi bala ini, Allah bagi musibah ini kerana Allah nak mendidik engkau, masyaAllah. Tak faham. Kerana apa? Mindset ini sentiasa nak duitkan banyak. Mencari, mencari, mencari. Masya Allah. Sehinggalah hanyut. Masya Allah. Ha? Dan mengatakan ini duit, ini adalah segala-galanya. Cari terus cari. Ha? Bila jatuh saja tak dapat duit dalam bidang ni tukar bidang lagi. Saya tukar bidang, bidang jadi penyelam profesional sampai ke Australia saya belajar tuan-tuan. Belajar dekat Australia sehingga ilmu diving ni khatam dah. Ha? Macam orang lah khatam 30 juzuk, lepas tu buat syahadah, tebuk mana pun dia boleh kan? macam tu lah saya dengan diving. Sebut aje apa saja mengenai dalam air ni cakap je, tanya je saya, saya boleh jawab. Tebuk je mana soalan, boleh jawab. Masya Allah. Ha? Begitulah kerja kuatnya, kerasnya nak menjadikan seorang yang saya diri saya ini sebagai orang yang berjaya tuan -tuan. kerana apa? kerana tidak berjaga-jaga dalam suasana tu tadi kerana suasana ini membentuk cara kita berfikir kejayaan ini betulnya kebendaan, Masya Allah kalau aku tak ada benda ini, aku tak ada kereta besar, aku tak ada rumah besar, aku malu Kawan-kawan aku semua orang yang berjaya. Tapi aku ni tidak berjaya. Masya Allah. Sedangkan dalam Al-Quran Allah kata apa? Wa وَمَا يُتِعِ اللَّهُ وَرَّسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَزِيمًا Orang yang taat dengan perintah Allah dan juga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Allah akan bagi kejayaan sebesar-besar kejayaan. Tak faham. Kerana apa kita tak faham? Kerana hati kita tidak dekat kepada Al-Quran dan kita tidak berusaha untuk memahami Al-Quran. Ini masalah. Kerana apa? Kerana sibuk cari duit. Ini saya dulu tuan-tuan. Ha. Jadi mak saya ni Masya Allah Seorang yang sangat sedih Tengok keadaan saya Saya dalam keluarga Anak lelaki seorang tuan -tuan. Anak lelaki yang diharapkan Untuk menjadi anak yang baik dalam erti sebenar nak jadikan anak lelaki seorang dalam keluarga ini anak yang salih. Kenapa ibu-ibu nakkan anak yang salih? Kenapa ibu? Ibu nakkan anak yang salih? Anak perempuan yang salihah. Ha? Kerana apa? kerana doa anak yang soleh laku di sisi Allah Subhanahu wa taala ketika bila ketika kita menghadap Allah besok dalam kubur masyaallah tiga perkara kan masyaallah ini banyak ustaz dah bagi tahu amal jariah ilmu yang bermanfaat dan doa anak yang anak yang soleh nabi ada cakap tak doa anak yang ada master ada PhD ada tak tak deh itu yang sibuk kejar, kita kejar kan hari ni. Ha. Mungkin tak dekat sini lah, dekat Kuala Lumpur, sibuk anak. Ha. Ma, masuk universiti, pergi belajar dekat Amerika. Nak jadikan kau ni, mak ni, ya Allah. Bersusah payah ni, bergolok gadai untuk antar kau masuk universiti supaya kau menjadi orang yang berjaya. Ah, ha. Saya bagi tahu ni bukan apa tuan-tuan. Begitulah dulu saya fikir orang yang berjaya ni ada rumah besar. Masya-Allah. Ada rumah yang banyak kereta, yang banyak isteri, yang banyak masya-Allah. Eh, saya sebut apa tadi isteri ke? Saya minta maaf bu. Masya-Allah. Nah. Begitu. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Eh, sehinggalah saya melayar hidup saya, saya hidup saya ini penuh onak dan duri, madunya, manisnya kadang-kadang ada. Ha? Kalau dulu masya-Allah saya suka, tuan-tuan. Saya menjadi seorang yang popular, bila popular ni banyak duit. Show banyak show, orang panggil sana, orang panggil sini, tuan-tuan. Duit banyak. Tapi hari ini, tuan-tuan, masya-Allah saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana Allah masih lagi sayang pada saya. Ha? Tandanya apa? Allah ubah diri Atas asbab besarnya adalah daripada doa mak saya tu. Sebab ibu-ibu ada anak yang nakal. Ada anak yang jahat. Wa imah dia penagih dadah sekalipun. Ibu wajib doakan anak. Haram sumpah anak. Ibu ni saya cakap ibu, pasal apa ibunya doa lagi power daripada bapak. Pasal ini pengalaman hidup saya tentang mak saya doakan saya 30 tahun. Walaupun mak saya marah dengan saya, sedih dengan saya, kecewa dengan saya, marah dia macam mana sekalipun, dia tidak pernah melontarkan kata-kata yang buruk, kata-kata yang jahat kepada saya. Pasal dia sedar, ibu mesti faham. Ibu saya ini Alhamdulillah mendapat bapa saya ini suami dia Masya Allah bapa arwah bapa saya ini Seorang yang mengamalkan agama tuan-tuan Yang selalu menghayati Yang selalu merelakan diri dia ini eh, di Hidup dia ni diaturkan oleh Al-Quran dan juga hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Itu bapa saya Terus dia bagi nasihat kat mak saya Sentiasa memberi nasihat dalam mak saya ini sedih kecewa tuan-tuan Jangan putus harap dengan Allah mak saya cakap Bapak saya cakap dengan mak. Jangan sama sekali kita berputus asa dengan Allah. Kerana Allah sayang pada kita lah hari ini. Allah jadikan anak ini sebagai ujian kepada kita. InsyaAllah. Ini positifnya bapak saya punya fikir tuan-tuan. Ha? Kita nak Allah reda kepada diri, diri kita. InsyaAllah. Kita dulu kena reda dengan segala ujian. Walaupun ujian kesepitan hidup, ujian susah. Ujian apa sekalipun. InsyaAllah kita kena reda. Inilah rahsia bapak kata. Nasihatkan mak saya, doa silahul mukmin dengan hadis yang begitu ringkas saja. Addu'a silahul mukmin. Doa ini adalah senjata mukmin yang paling ampuh. Gunakan lebih-lebih lagi Allah seorang ibu. Ibu yang bertakwa, perempuan yang bertakwa, doanya sangat berkuasa tinggi, powerful daripada lelaki tuan-tuan. Saya dengar ada ulama kata dalam satu riwayat satu doa daripada seorang perempuan yang bertakwa bersamaan dengan kekuatan doa 70 orang wali. Ini kena ikut ibu masya-Allah. Satu kekuatan perempuan yang bertakwa, ibu yang bertakwa bersamaan dengan 70 kekuatan seorang doa seorang wali. Masya-Allah, 70 orang wali tuan-tuan. Kuat ibu ni masya-Allah. Ha? Kerana apa? Kerana kedudukan seorang ibu yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu taala sangat tinggi tuan-tuan. Contoh kita tak ada nabi Nabi perempuan ada ke? Tak ada ke apa? Betul tak? Maknanya Nabi high ranking lah betul kan? Tinggi kan dia kan? Tapi siapa yang melahirkan Nabi? Ha, perempuan melahirkan Nabi. Di antara Nabi dengan ibu dia siapa lebih tinggi tuan-tuan? Ibu. Masya Allah. Tuan-tuan yang -tuan, dibelikan Allah SWT tu sebab ibu-ibu ni khas untuk ibu-ibu pasal apa ni pengalaman hidup saya tuan-tuan. Ketika saya di dalam lara dulu maksiat, mak saya dekat rumah mendoakan saya. Doa tidak putus-putus. Saya bila balik rumah, Masya Allah. Orang kalau tengah marahkan anak ni, Masya Allah. Dia kasi sekali akan terkeluar juga kan. Dia marah, dia benci dengan kita, Masya Allah. Sesekali terkeluar dengan anak, anak dia. Tapi mak saya ni, Masya Allah. Atas nasihat bapak saya, tuan-tuan. Mak saya jaga saya walaupun dia tengah kecewa dengan saya tapi bila balik dia raikan saya. Dia tanya saya, "Dek, engkau nak makan apa?" "Lama engkau tak balik kampung, lama mak tak masak untuk engkau, engkau nak makan apa?" Dia masakkan saya tu. Ha? Asbab daripada perlakuan mak saya ini bersangka baik, berkelakuan baik, melayani masya-Allah dengan penuh kasih sayang, Doanya akhir setelah 30 tahun doanya diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dimakbulkan. Hari ini tuan-tuan tengoklah saya bukan saya nak membangga diri tidak. Saya syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah masih lagi sayang pada saya pilih saya untuk buat kerja dakwah hari ini. Bukan itu kerja dakwah saja saya buat masyarakat hari ini saya buat maktabah saya sendiri. Saya sendiri mengajar orang macam mana dulu bapa saya buat sekarang ni saya sambung usaha bapa saya di kampung saya. Dan Alhamdulillah, Masya Allah, Allah nak bagi anugerah kepada saya tuan-tuan. saya bukan apa, saya cerita ni, saya nak minta doa daripada orang-orang yang beriman ni. Supaya doakan saya, supaya hasrat saya untuk buka madrasah saya ini dikabulkan oleh Allah SWT. Kerana inilah saja caranya saya nak membalas hati budi mak saya ni dengan, dengan, dengan ruah bapa saya. Banyak dosa tuan-tuan dulu saya buat banyak dosa sahamnya mak bapak dapat saya tak tahulah Allah ampunkan tidak dosa saya insyaallah tapi inilah saya berdoa kepada Allah SWT. supaya Allah ni membuka sentiasa pilih saya duduk dalam kerja agama baru-baru ya. ni alhamdulillah mungkin Allah nak nyatakan doa saya ni masyaallah eh di raub di mana saya sekarang saya sedang memunduk juga sekarang saya tengah mengaji kitab sekarang buat sambung alim saya lagi 4 tahun insyaallah ha Pasal mak bapak saya dulu nak jadikan saya ustaz. Tapi saya lari jadi penyanyi rock. Ha? saya nak membalas balik, Masya Allah. Membalas kasih sayang daripada mak dengan bapak saya ni tadi, Masya Allah. Saya nak juga kabulkan hasrat mak saya nak jadikan saya ustaz. Saya belajar lagi, ambil ambil alim lagi 4 tahun tuan-tuan. Masya Allah. Saya mengaji di pondok di, Masya Allah, di Raub, kampung Temau, Masya Allah. Ha? Dan Alhamdulillah ketika saya kat situ pula Ada orang wakafkan tanah 11 ekar 11 ekar bukannya 1 ekar <laughs> 11 seka Dia cakap dengan tuan guru saya Masya Allah Saya tengok ni tempat ni Masya Allah Sejuk hati saya Ni tanah sebelah ni saya punya Ambil lah maul. maulana Masya Allah Tuan guru ambil lah buatlah madrasah saya siapkan dokumen dia supaya besok anak-anak saya besok kalau saya mati dia orang tak tuntut tanah ni Tak apa saya buat dokumen masyaallah ah ini tengah kan ni nak clearkan tanah ni masyaallah bukan apa, -apa tuan-tuan tentang... dah doa silatul mukmin kata kan gunakan doa ketika kita melihat kemungkaran depan mata kita masyaallah jangan disumpah kemungkaran itu orang yang melakukan kemungkaran itu masyaallah ni pesan bapa az Bapa saya punya pesan tuan-tuan. Jam janganlah kau cakap orang itu jahat. Kenapa apa? Kerana mungkin dia tak ada peluang nak buat baik. Tapi kalau kita datang bagi peluang dia buat baik, masya-Allah, dia boleh jadi lebih baik daripada orang baik dan janganlah kau cakap orang itu baik jam. Mungkin dia tak ada peluang nak buat jahat. Kalau dia dapatlah peluang nak buat jahat, masya-Allah, dia boleh jadi jahat lebih jahat daripada orang jahat, masya-Allah. Dalam erti kata lain, bapa saya nak sampaikan kepada saya bersangka baik. Melihat kemungkaran depan mata kita, masya-Allah. Malam kita nampak orang melakukan mungkar, jangan kita maki, jangan kita sumpah. Kita doakan orang itu. Supaya apa? Besok pagi, masya-Allah, Janganlah apa yang kita lihat kemungkaran tu kita beranggapan jahat terhadap orang itu, besok pagi janganlah kita beranggap jahat lagi pada orang itu. Mungkin subuh tadi dia diterima taubatnya kepada Allah Subhanahu taala, dia menjadi orang baik. Jadi kita kalau kita masih lagi bersangka buruk, masya-Allah, maknanya kita bersangka buruk kepada Allah Subhanahu taala, akibatnya azab, azab. masya-Allah. Da? Dalam surah Al-Fat ayat-ayat ke-6 Akan aku azab orang yang munafik Tidak kira lelaki ataupun perempuan Dan aku akan mengazab orang yang Bersangka buruk dengan aku Lelaki ataupun perempuan Masya Allah. Jadi inilah tentang yang dimuliakan Allah SWT Sedikit daripada saya Nanti kita sambung tak tahu apa soalan dia Kita pun tak pernah bincang Ini kira main spontan saja ni Eh, Mudah-mudahan sedikit perkongsian tadi boleh dapat bagi manfaat kepada kita semua. InsyaAllah. Allahu Adham. Allahu Akbar. InsyaAllah. Tabarakallah. Uh, itulah kehidupan. Rencah-rencah kehidupan. Ataupun pengalaman-pengalaman yang dilalui oleh Abang Ijam. Uh, ketika hidupnya, uh, dengan suasananya, dengan rakan-rakannya, uh, artis. Biasalah kan kita pun uh, faham bagaimana keadaan abang Ijam seperti uh, abang Ijam dahulu jadi alhamdulillah hari ini kita lihat abang Ijam yang sekarang bukan abang Ijam yang dulu ha? aku yang sekarang bukan aku yang dahulu ha jadi alhamdulillah uh, kita dalam kita melayari kehidupan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala tak dapat lari daripada kesalahan al insan la yakhlu 'anil khata'i wan nisyani al insan manusia itu tak dapat lari la yakhlu tidak sunyi tidak sunyi daripada al insan la yakhlu 'anil khata'i wan nisyani tidak dapat lari daripada kesalahan dosa dan kelupaan jadi sama-sama kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sama-sama kita memperbaiki diri kita dari semasa ke semasa mudah-mudahan insya-Allah kita sekarang ini alhamdulillah dengan suasana dengan keadaan dalam majlis ilmu insya-Allah dengan berkat kehadiran abang Ijam ke sini masya-Allah saya nak panggil abang Ijam pun saya teragak-agak abang Ijam sepatutnya saya panggil ustaz no abang Ijam title abang Ijam sekarang ni pangkat abang Ijam level abang Ijam ni level ustaz-ustaz alim ulama masya-Allah Jangan tengok kesilapan yang lama Tetapi tengoklah Abang Ijam yang sekarang Alhamdulillah Jadi Abang Ijam Mudah-mudahan kita mendoakan supaya saya dan kita semua Tergolong dalam golongan orang-orang yang Allah terima taubatnya insya Allah. Jadi Abang Ijam Saya rasa tuan-tuan dan perempuan Hadirin-hadirat yang datang ke sini Tidak sabar-sabar Menantikan Persembahan mungkin Kita ada persembahan nyanyian insya Allah Ada? Ya, uh, Ada? Saya dah siapkan 35 lagu dah sebenarnya 35 lagu? Ha, uh, kalau dinyanyi semua sampai 2 pagi Sanggup ke tunggu? Masya Allah <laughs> Allah Akbar insya 35 insya lagu tuan-tuan Tuan-tuan sanggup tunggu? Eh? Insya Allah sanggup tunggu no? ha, uh, Yang sanggup tunggu, Allah. tunggu saya nak balik <laughs> <laughs> Saya pun nak balik juga Abang Ijang Walaupun rumah dekat Allah uh, Kubur pun dekat Abang Ijang uh, Kubur pun dekat sebelah kiri kita je ya. Allah Akbar uh, Ini... apa Insya Allah itu uh, tempat yang kekal tu insyaAllah InsyaAllah Baik, dalam kita bersantai-santai ni InsyaAllah bersembang-sembang berkenaan dengan hijrah InsyaAllah sambil-sambil tu kita uh, Kita isikan uh, Dengan hiburan yang berkonsepkan Islam uh, Hiburan yang menepati dan mematuhi syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Baik jangan boleh kita uh, tarik sebuah insya-Allah insya-Allah sebuah lagu. Uh. InsyaAllah, Abang Ezzat akan bawakan beberapa buah lagu insyaAllah Yang mana ibu-ibu ayah-ayah mungkin pernah mendengar Lagu-lagu <tuk> <aa, tuk> nak, nak minta sure Syur lah. nak nyanyi lagu apa? <tuk> Tahu ke lagu Madison ni? Nak nyanyi lagu Rimba Cinta? Ha? Boleh? Kau bangun orang kubur ni kan? Tak ada? Okay, nah eh muzik saya tak sempat nak ubah tapi liriknya insyaallah eh sama-sama kita hayati lagu ni rimba cintaku insyaallah

ampunlah penjara ku mengharapkan kasih-Mu oh, Tuhan apakah Kau terima hamba-Mu Masya Allah, Masya Allah. Tuan, -tuan dan perempuan boleh lihat ha, bagaimana Abang Ejam uh, yang dulu sama juga dengan yang sekarang dari segi vokalnya, Masya Allah. Kalau saya nak ikut dia punya key dia, rasa-rasa sekejap lagi tuan, tuan dan perempuan lari saya ha, <tulah> tak mampu tuan, -tuan dan perempuan sekalian, Masya Allah. Jadi uh, berdasarkan lirik-lirik yang disampaikan tadi, uh, lagu yang berjudul Rimba Cinta Rimba Cinta yang dipopulerkan oleh um, kumpulan medisin pada era 1988. 1988. Masya-Allah 1988 dan kini diubah dan digubah lirik ya. Eh? Ya, alhamdulillah. Lirik yang dulunya berkonsepkan cinta, eh? cinta kepada manusia, tetapi hari ini Abang Ijam telah mengubah dan mengubah lirik dengan nafas yang baru ke arah cinta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cinta yang hakiki bukan cinta pada manusia tetapi cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah mudah-mudahan kita cinta kepada Allah dan Allah cinta kepada kita. Insya-Allah. Di tuan-tuan dan puan-puan, -tuan ibu-ibu, ayah-ayah, saya rasa semua dah hilang mengantuk kan? Alhamdulillah. Boleh nak kita sambung insya-Allah? Boleh? Insya-Allah boleh nak? Insya-Allah. Orang tokun hebat insya-Allah. Saya nampak orang luar pun alhamdulillah datang. Ha? Oh, kalau nyanyi suka, Boleh saja. <laughs> ya, Allah. alhamdulillah. Baik, uh, kita teruskan dengan sesi pertanyaan insya-Allah ya uh, dengan soalan yang kedua daripada saya uh, berkenaan dengan hijrah. Tadi abang Ijam dah cerita Kongsi kepada kita berkenaan dengan kehidupan abang Hijam sebelum hijrah. Sebelum abang Hijam uh, menjadi seorang pendakwah. Jadi boleh tak kami Uh, tak tahu bagaimanakah dan apakah perkara yang menjadikan Abang Ijam terus rasa nak berhijrah Apakah, uh, orang panggil apa? Pencetus Pencetus, kan? Uh, di sebalik penghijrahan Abang Ijam ini Boleh Abang Ijam ceritakan sedikit sebanyak insyaAllah Dipersilakan Abang Ijam Insyaallah bismillahirrahmanirrahim nahmadu wa nusalli ala rasul karim amma ba'd Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa Pada 2002 insyaAllah Allah mengetuk pintu hati saya insyaAllah hidayah mengetuk pintu hati saya eh dengan dihantar seorang ulama besar di Malaysia ketika itu Ketika itu pula saya berada di pulau satu pulau peranginan di Terengganu, pulau perhentian. Saya ketika itu seorang jurulatih menyelam. Saya mengajar orang menyelam. dalam erti kata lain ni seorang beach boy, masya Allah. eh, beach boy ni tahu je lah. Kerjanya pakai suap pendek. pakai singlet aja. Lepas tu pakai cumi mati hitam masya-Allah eh tapi apabila masya-Allah sudah hampir 30 tahun mak saya doakan saya Allah nak makbulkan doa mak saya yang menjadi asbab kan ni hidayah pintu, hidayah ni mengetuk pintu hati saya kan ini asbabnya Allah hantar hantar seorang ulama iaitu Dato' Ishak Barum almarhum eh Datuk Mufti Negeri Selangor ketika itu, insyaallah. Oh. Datang tuan tuan insyaallah. Itu baru kita lihat. Saya lihat dia daripada jauh je. Daripada Jeti tu hujung dia datang insyaallah. Saya ketika itu tengah duduk berehat. Dah habis mengajar petang tu pukul 5 petang tu saya duduklah dekat tepi pantai tu. Saya tengok ada kapal masuk, ada bot masuk. Tengok seorang pakai insyaallah dia pakai kurta warna putih. Saya tengok, eh ini siapa ni? Hati saya dah mula menggelabah dah. Dua tiga hari sebelum tu hati saya dah menggelabah dah sebenarnya. Tak tahu apa benda yang saya nak jiwa tak tenang. Tapi apabila hari yang itu, Masya Allah, ulama' ini datang. Terus Allah buka ke pintu hati saya tuan-tuan. Untuk apa? Pagi masuk bilik, mandi, saya solat asar. sekian lama saya tak solat, Masya Allah. Hari itu tengok muka ulama aja. Allah buka pintu hati saya masya-Allah. Mandi, ambil wudu, solat asar. Itu baru melihat Allah dah buka pintu hati kita tuan-tuan, Allah dah bagi hidayah. Melihat ulama saja. Kalau kita hampir dengan ulama, kita bersama dengan ulama, kita khidmat dengan ulama, kita sayang ulama macam mana agaknya hidayah yang Allah bagi pada kita. Ha? Jadi saya pun malam tu minta lah nasihat. Seorang ulama datang kepada kita bukan senang dekat pulau ulama nak datang tuan-tuan. Yang datang semua mak saleh. Ha, bila dia duduk tepi pantai tahu tak mak saleh pakai apa? Ha, tak payah saya cakap lah masya-Allah. Tapi bila seorang ulama datang dekat pantai, ini benda ganjil. Ini perkara ajaib. Saya cakap, Masya Allah. Ini Ya Allah. Allah hantar ini Masya Allah. Baru saya teringat Masya Allah. Mak bapak saya saya teringat. Saya teringat yang dah lama saya tak salat. Saya teringat kisah-kisah silam saya yang mengejar kejayaan ini. Banyak perkara lara saya buat. Saya teringat ketika itu Masya Allah. Dia recall balik tuan-tuan. Dia ulang balik Masya Allah. Sedih saya. Tu malam itu jumpa dengan, dengan Datuk Mufti ni. Datuk Isyak Barum. Tu kami ni duduk dekat pulau ni jarang sangat. Memang tak ada ulama' datang pulau ni. Ha? Tapi asal Masya Allah ambil kesempatan ini tu tolong bagi kami nasihat. Orang-orang pulau ni nasihat. Bagi nasihat. tuan yang dimulikan Allah SWT nak tahu tak dia nasihatkan apa? Ha Tuan-tuan dia cakap, anak-anak kita ni semua akan mati dia cakap. Dia cerita pasal mati. Tak kira lah siapa kita pun, CEO ke, kita ni pengarah urusan ke, kita ni raja ke, siapa pun kita, kullu nafsin za'ikatul maut. Semua yang berjawab ini akan menghadapi maut, semua akan mati. Tapi mari kita fikirkan sejenak dia cakap. Bila kita mati, kita bawa sedikit dosa, sedikit walaupun sebesar zarah dia cakap. Kita tetap akan Allah masukkan ke dalam neraka. Ha? Kita beriman tapi membawa sedikit dosa tetap masuk dalam neraka tuan-tuan. Dicucikan segala dosa yang ada pada diri kita setelah bersih. Sebersih-bersihnya. Barulah dikeluarkan daripada neraka Dimasukkan ke dalam syurga Kekal, kekal, kekal kau dalam syurga Tapi anak-anak ada -anak, Baik kita fikirkan, kita bayangkan ketika kita mati Allah tidak retor dengan kematian kita dalam arti sebenar kita mati dalam kekufuran Allah terus saja campak masuk ke dalam neraka kekal, kekal, kekal kau dalam neraka. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT, ketika itu tahu tak apa yang saya fikirkan. Saya dah fikir dah, saya jadi ahli neraka ni. Tapi takutnya ya amat. Sehingga kan saya tak ambil masa yang lama, tiga hari saja. Saya duduk dekat pulau tu terus, saya berhenti kerja, saya balik kampung saya, Masya Allah. Saya balik kampung saya, saya jumpa dengan mak bapak saya. Bapak saya hidup lagi ketika itu. Dan bapa saya ni masya Allah. Inilah hasilnya doa daripada emak engkau dia cakap. Hasil daripada doa mak engkau hari ini kau balik kampung kau nak bertaubat. Masya Allah. Bapa saya peluk saya cium dahi saya masya Allah. Mula daripada itu saya belajar tentang. Saya belajar agama dengan bapa saya tujuh tahun. Sempat saya belajar dengan dia. Saya belajar masya Allah. Eh nak mengenal diri ini masya Allah. Apa tujuan kita dekat hidup ini? Sebenarnya, Sebenar Masya Allah, kalau kita nak berubah, nak istiqamah di dalam hidayah kita. Nak istiqamah di dalam iman kita. Nak istiqamah dalam amal kita. Masya Allah, kita mesti cari ilmu. Kita kena belajar, tuan-tuan. Kerana apa? Kalau kita mengusahakan iman kita tanpa kita meningkatkan lagi ilmu yang sepatutnya kita belajar, sakat itu je lah. Kalau duduk dalam tadika, Masya Allah. Kita akan duduk dalam tadika walaupun umur kita dah berjanggut. Masya Allah. Kita akan duduk dalam tadika level itu saja. Tapi kalau kita nak usahakan iman kita, Masya Allah. Sehingga menyedari tentang diri kita ni, Masya Allah, kita takut akan nak masuk neraka. Kita takut nak buat jahat, Masya Allah. Sehinggalah kita ni menjadi seorang yang beriman yang macam mana? Yang hidup 60 70 tahun Nabi cakap umat aku kebanyakannya akan hidup 60 hingga 70 tahun. Ah. Ha? Amaru, amaru ummati ma baina 60 masya-Allah ila sabi'in masya-Allah. Ah. Ha. <laughs> Wah, ingat lagi <laughs> masya-Allah. Eh, bayangkan umur umat aku ini sekitar umur 60 hingga 70 tahun dan orang yang beriman ini MasyaAllah yang hidupnya sekitar umur 60-70 tahun MasyaAllah menyerahkan dirinya bulat-bulat kepada Allah SWT dan rela berserah diri kepada Allah hidupnya diaturkan oleh Al-Quran dan juga Sunnah Rasulullah SAW nak jadi yang begini tuan-tuan masya-Allah. Kita kena juga ada ilmu. Allazi khalaqal maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yang mentakdirkan mati dan hidup untuk menguji kita dan menzahirkan siapa di antara kita ini amalannya yang terbaik. Ahsan amalan yang asan macam mana nak dapat amalan yang ahsan? Kalau dulu tuan-tuan saya main buat dah hijrah dah. Pergi masjid dah. Bapak saya pesat pergi masjid, pergi masjid dah. Tapi masih lagi baran. Baran tu tak baran. Pemarah. Eh kenapa ni? Aku dah solat dah lima waktu pergi masjid tapi masih lagi pemarah. Masih lagi mengata orang, masih lagi mengutuk orang, masih lagi mencaci orang. Kenapa? Kenapa? Masih lagi kadang-kadang tu suka keadaan masa-masa silam dulu masa jadi popular, masya-Allah. Girlfriend ramai. Kita masih lagi ada terbit dalam hati tu suka keadaan itu. Eh ni masalah ni. Ini tak betul ni iman aku ni, masya-Allah. Mencari lagi tuan-tuan. Sehinggalah kita mendapat ya Allah. Yang amalan dia dikatakan ahsan yang terbaik. Saya mencari tuan-tuan. Saya cari, cari, cari. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak laku jadikan jin dan manusia ini hanya untuk beribadat kepada aku. Macam mana kita nak membawa ayat ini supaya kita dapat amalkan? Macam mana kita nak dapat ayat ini supaya kita dapat tafsirkan ayat ini dan kita apply untuk diri kita, hidup kita. Macam mana tuan-tuan? Kita perlukan ilmu tu sebab kita kena perlu belajar. Apa yang dikatakan ibadat ini? MasyaAllah kalau kita tak belajar, dapat tahu ke tak tahu kita kena belajar. Barulah kita ni faham akan tujuan sebenarnya kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu taala di muka bumi Allah yang mulia ini, tuan-tuan. Kalau tidak kita tak faham. Bila kita tak faham, kita beramal, masya-Allah. Kita beramal, kita dah solat, kita puasa, dah pergi haji tapi masih mengumpat orang lagi. Ini masalah dia. Kerana apa? Kerana kita tidak mendapat amalan yang ahsan, yang terbaik. Yang dijanjikan oleh Allah SWT, syurga firdaus, Masya Allah. Ha? Macam mana nak dapat dengan ni? Macam mana kita nak mengetahui tujuan Allah dilahirkan dekat buka bumi Allah ini? Kenapa? Beribadat. Memang orang tahu beribadat. Apa ibadat ini apa? Hamba. Hamba ini apa? Jadi tujuan kita ini nak menyempurnakan penghambaan kita di muka bumi Allah ini. Hamba ini apa sifatnya? Tidak memiliki apa-apa. Masya Allah. Nak kena faham benda ni, Masya Allah. Saya belajar tuan-tuan. Saya mencari benda ni, cari guru. Selain daripada bapak saya, saya pergi mengaji. Pergi duduk pondok. Dua tahun saya duduk pondok di Ustaz Yusri Abdul Karim di Kuala Selangor. Ha? Saya pergi belajar dengan Ustaz Kazim Ilyas, Masya Allah. Pergi memondok dekat sana pula. Lepas tu cari lagi satu persoalan. Pergi cari guru lagi. Duduk dengan guru tu. Masya Allah. Hari ni, Masya Allah. Saya duduk di rawa belajar dengan tuan guru saya. Maulana Zawawi. Masya Allah. Tak ha? tahu tujuan sebenar ni. Ha? Kenapa ada dua kali syahadat? Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammadur rasulullah. Kenapa ada dua? Kenapa tak satu je? Haa? Ini semua kena belajar. Kerana apa? Kerana kita nak dapatkan amal yang asan tu tadi. Kerana amal yang asan ini hanya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh apa yang dikatakan amal yang asan ini, masya Allah. Ha. Al Razi bapa panggil kan? Razi di sini. Ya bah. kau dah salat belum? Dah bah. solat asar tadi dah. Solat kat mana? Solat kat dalam bilik. Ah itu bukan asan. Salat yang asan ini mengikut salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah salat di mana? Salat di masjid berjemaah tempat azan dilaungkan berjemaah. Ini asan. Dalam erti kata lain, masya-Allah, segala perintah Allah ini dikira ibadat Ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala ketika kita melakukan perintah Allah ini mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita kena belajar tuan-tuan, baru kita faham maksud sebenar masya-Allah. Ini yang saya mencari, menggali-menggali-menggali dengan tuan guru, lepas satu tuan guru satu tuan guru. Umur dah 54 tahun dah ni ya Allah, janggut pun dah ada berbelang-belang dah putih. Tapi tak apa, belajar juga. Ha, saya nak menggembirakan hati mak saya. Arwah bapak saya meninggal pada 2010. Ha, lepas tu saya pergi India, Masya Allah, India, Bangladesh. Dengan sahabat-sahabat saya keluar 4 bulan. Bukan apa nak belajar macam mana orang India ni fikir terhadap agama. Bukan kita nak dakwah orang India, tak. Kita keluar ni kerana kita nak belajar macam mana negara tu memikirkan tentang agama. Orang Bangladesh fikir macam mana. Orang India fikir macam mana. Sehingga kan dia tak sempat nak fikirkan pasal pisang tuan-tuan, orang India. Pisang sampai dekat Malaysia pisang jadi apa mak, mak cik? Kak, pisang jadi apa? Orang perempuan dia tahu lah buat cekodok. Betul kan? Pisang kalau dah bonyo sikit dari hitam tu dilenyek jadi jadi cekodok. Lagi pisang jadi apa sampai dekat Malaysia ni? Keripik pisang, lagi apa? Ah, ha? kek pisang. Air pisang, roti pisang. Segala macam pisang ni. Masya Allah. Betul tak? Kerana apa tuan-tuan? Kerana kita memikirkan hal pisang ni tu sebab pisang ini berkembang. Di India, pisang adalah pisang. Dia tak lebih daripada tu. Pagi, kita dibagi sarapan makan pisang tuan-tuan. Hari-hari, kadang-kadang tu terasa macam beruk kita ni. Terlintah lah. Hari-hari makan pisang pagi. Jadi bila tak habis hari ni, dia akan bawa pisang tu untuk besok pagi. Jadi bila dah besok pagi, dia dah hitam mana dah bonyol lah. Kan? Ini kita dalam otak kita ni kan, kalau lenyek ni buat cekodok ni, sedap juga kan. Itu fikir kita. Tapi orang India, apa sebab, why you cannot eat? No, no, this black already. Oh, dia ambil, dia buang. <laughs> dia tak sempat nak fikir pasal pisang. Kerana apa tuan-tuan? Kerana dia lebih mengutamakan fikir hal agama. So, sebab di India ni masjidnya hidup 24 jam. Ini yang saya belajar. Ya. Yeah. 24 jam tuan. Tak ada lagi sao dia orang masuk masjid nak ambil speaker ke, nak curi tabung ke. <laughs> Masya-Allah tak ada. Ha? Huh? Pisang adalah pisang, masya-Allah. <laughs> Jadi begini tuan-tuan. Sebab hari ini saya berusaha untuk mendapatkan ilmu, menimba ilmu walaupun dalam usia saya tua macam ni, Masya Allah. Kerana apa? Dengan ilmu inilah, Masya Allah, kita akan dapat faham agama. Bila kita faham agama, tuan-tuan, macam-macam benda yang Allah akan bagi kepada kita kerana apa? Kita dah melakukan satu perkara yang Allah sangat suka. Kemudian Allah akan redakan segala hidup kita. Dalam erti kata lain keseluruhan hidup kita ni buatlah apa saja yang kau nak buat. Itu semua perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan perintah Allah ini masya Allah, mestilah nak dibuat ikut cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barulah masya-Allah Allah akan redakan kita. Kerana apa tuan-tuan? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini kekasih dia. Ciptaan dia yang paling sempurna tuan-tuan. Ha, sehingga kan nabi-nabi dulu pun tak jadi nabi pun tak apa jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari ini kita dapat free dia umat Nabi Muhammad memang kita marah orang hina orang hina nabi kita kita marah eloklah tu kalau tak ada perasaan marah ni masyaallah kita kena kena belik-balik -balik iman kita tapi pernah tak kita fikir masyaallah kenapa Allah bagi ujian begini Kenapa Allah jadikan sebatang tubuh kafir ini menghina Nabi kita? Apa hikmah dia? Pernah tak orang fikir? Orang tahu orang nak mengamuk je. Memang okey lah, betul lah. Itu wajib kita mengamuk. Tapi di samping itu kita nak juga fikirkan kenapa? Apalah hikmahnya ya Allah? Sehingga kau menggalakkan Engkau menurunkan seorang ini kafir ni, masya Allah, menghina Nabi kami, ya Allah. Kenapa ya Allah? Eh? Ha? Macam dulu eh? Ha? Agama Kristian nak menggunakan istilah Allah ini di dalam Bible dia. Ha? Marah dia itu, marah. Kenapa apa? Kerana ketika itu tuan-tuan, ya -tuan, Allah sibuk dengan pembangunan ketika ramai orang tidak menyebut nama Allah. Allah turunkan satu ujian ketika itu seluruh rakyat Malaysia sebut Allah, Allah, Allah. Bukan saja orang Islam, orang kafir pun sebut Allah juga. Hari ini hikmah, masya-Allah. Orang menghina Nabi kita kerana apa? Allah nak bagi tahu sebenarnya. Kita ini jauh daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum antafihim masyaallah. Orang yang di, kita kita akan diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kita ke Muhammad ada di antara kita. Masyaallah. Itu dulu. Sekarang ini konteks ayat sekarang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak ada di sisi kita. Jadi macam mana kita nak menghadirkan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hidup kita supaya Allah tidak azabkan kita? Ini janji Allah. Allah tidak azab kita. Macam mana kita nak hadirkan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tak ada cara lain dengan kita menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Kuntum ya? khaira ummati ukhrijal linnas. Kamu Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat yang terbaik aku lahirkan untuk semua manusia. Allah jaga. Kenapa kita jadi umat yang terbaik? Sambungan daripada ayat itu ta'muru Ta nabil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kerana kita mengajak orang kepada yang ma'ruf dan menghindar kepada yang mungkar supaya kita menjadi orang yang beriman. Ta'muru Ta nabil ma'ruf apa makna ma'ruf? Nak tahu pun kena belajar lah. Saya belajar, saya cari lah. Kenapa kita jadi umat yang terbaik? Sehingga kan Nabi-Nabi dulu, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nabi Isa berdoa. Tak jadi Nabi tak apa, jadi umat Nabi Muhammad cukup. Masya Allah. Kita hari ini dapat free je. Kita ucap tak syukur, kita pernah tak cukup syukur kerana Allah lahirkan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat yang terbaik. Ma makna ma'ruf, apa makna ma'ruf? Kadang orang yo dulu saya terlepas pandang tuan-tuan. Walaupun anak imam terlepas pandang juga. Masya-Allah. Makna makruf ni perkara-perkara yang baik. Apa itu perkara baik? Masya-Allah masuk bila air baca bismillah. Itulah makruf. Keluar berair dengan kaki kanan ucapkan alhamdulillah itu makruf. Ketika makan nabi aja baca bismillah itulah makruf ketika habis makan bacalah alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu taala itulah makruf apa yang mungkar mungkar ini ketika kita masuk bilai tak baca bismillah itulah mungkar keluar bilai tak ucap langsung alhamdulillah ah lega aku dia tak ucap pun alhamdulillah itulah mungkar makan tak baca bismillah itu mungkar habis makan tak ucapkan alhamdulillah itulah mungkar Hari ini kita tidak menghidupkan sunnah Rasulullah sedangkan itu adalah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya siapa yang menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umat dia sendiri tuan-tuan. Kerana apa? Kerana kita jauh daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang saya belajar sebab kita amalkan. Ha? Di antara amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir sebelum diambil nyawanya oleh malaikat Israel. Apa amalan Rasulullah ni tuan-tuan? Hari ini siapa pegang? Siapa pegang sugi? Huh? Padahal Allah dah janji dah banyak perfadilatnya orang yang bersugi tuan-tuan. Hari ini mana siapa? Siapa ada amalkan? Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Orang yang akhir kalamnya mengucap la ilaha illallah wajib masuk syurga. Macam mana nak buat? Ingat senang nak sebut tengah sekaratul maut tu. Di antara amalan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersugilah kamu. Agar mudah kamu nak mengucapkan kalimat thayyibah ini ketika menghadapi sekaratul maut. Ni dia. MasyaAllah. Ketika nak solat kita bersugi sekejap, masya-Allah solat maghrib kita bersugi insya-Allah Allah bagi 70 maghrib. Kalau isyak 70 isyak. Dalam arti kata lain tuan-tuan, segala sunnah yang kita lakukan walaupun sunnah kecil masuk bila air masya-Allah. Ha? Pastinya Allah akan redakan hidup kita. Apa beza kafir dengan Islam? Ha, ini saya selalu saya cakap. Sepasang so, saya mencari benda ni. Saya tanya, selalu tanya pada diri saya sendiri. Apa beza kafir dengan Islam? Ha? Rupa-rupanya senang je jawapan. Tapi ketika kita tidak mencari, ketika kita tidak tahu dan kita tidak mencari, kita akan alpa. Kita akan buat benda tu tak kisah je. Tapi sebenarnya penting. Walaupun senang. Tapi penting untuk diri kita sudah menjadi muhasabah diri kita. Apa dia perbezaan antara orang kafir dengan orang Islam? Masya Allah. Orang kafir masuk neraka, orang Islam masuk syurga. Senang je. Ini beza dia. Orang kafir masuk neraka, orang Islam masuk neraka, masuk masuk syurga. Masya Allah. Orang kafir masuk neraka, tuan-tuan. Ini beza yang besar, sangat besar. Bukan bezanya langit dengan bumi. Bezaannya sangat besar. Masya Allah. Tapi tuan-tuan, Masya Allah saya selalu tanya, orang kafir makan. Eh? Orang Islam makan juga tak? Tapi sama tak kita menyemakan makan dengan orang kafir? <laughs> saya selalu tanya tuan-tuan, eh selama hari ni aku makan macam orang kafir, pasal apa? Makan tak baca bismillah. Tak mengikut adat-adab, adab-adab yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah. <coughs> Tuan-tuan yang -tuan, dimulai kena Allah SWT Ya, orang lain, orang kafir masuk bila air kan? Kita pun masuk bila air Tapi keistimewaan orang Islam ini Masuk bila air pun dikira ibadat Ketika bila? Ketika kita ikut Adab-adab yang diraja Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang saya belajar tuan-tuan Itu -tuan. sebab ilmu ini sangat penting Mana nak dapat ilmu? Itu sebab kita hampirlah Dengan ulama, dengan tuan-tuan guru Orang alim, saya pernah seorang ulama ni berkata, insyaAllah, saya dengar ulama cakap apa tuan-tuan. Sedetik engkau bersama dengan ulama ini masyaallah, adalah lebih baik daripada seribu engkau solat engkau solat sunat seribu rakaat yang dah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha? Sebab hari ini tuan-tuan saya nak buka buka madrasah ni bukan apa, mudah bagi saya untuk saya hampirkan diri saya dengan dengan tuan-tuan guru pasal saya tahu saya jahil. Bila buka madrasah, ada tenaga pengajar, ada ustaz-ustaz. Bila saya ada masalah, masail dalam agama, Masya Allah. Saya dah hampir dengan tuan-tuan guru. Saya tanya, Insya Allah akan selesai. Ini tujuan saya. Itu sebab tuan-tuan, ambilkan diri kita. Dalam majlis-majlis ilmu, masjid ni, Masya Allah. Tempat yang penuh rahmat, penuh hidayah, penuh rezeki. Ha? Inilah cara saya tuan-tuan. Itu -tuan. sebab selagi saya mampu menggali ilmu ini, saya akan cari ilmu. Tak ada cara lain yang dapat mengubah meningkatkan iman kita sehinggalah iman kita ini diterima oleh Allah SWT melainkan kita tingkatkan ilmu kita. InsyaAllah. Mudah-mudahan tuan-tuan saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa. Sebenarnya, sebenarnya ini pengalaman diri saya. Itu sebab bila saya ceritakan perkara-perkara begini, MasyaAllah suara agak tinggi sikit. Sama lah maklumlah penyanyi. Penyanyi rock ni dia suka menjerit. Kan? Nanti kan kejap lagi kan tak, Tapi sebelah ni tak boleh lah Saya nyanyi lagu lembut-lembut lah insyaAllah ha, Mudah-mudahan bagi manfaat insyaAllah InsyaAllah insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Akbar Tuan-tuan dan perempuan yang dikasih sekalian Jam menunjukkan pukul 10.30 ha? 10.43 malam Jadi insyaAllah uh, Beberapa minit lagi kita akan uh, tamatkan Kita punya program insyaAllah Jadi tuan-tuan dan perempuan sekalian uh, Apa yang disampaikan Yang diceritakan oleh Abang Ijam Sebentar tadi bagaimana tingginya peranan ulama Saya teringat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda inna allaha la yaqbidul ilm intizaan yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilm biqabdil ulama Kata Nabi inna allaha sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu itu sekaligus daripada hamba-Nya tetapi Allah mencabut ilmu itu dengan mematikan ulama kita lihat pada zaman sekarang ini masya-Allah alhamdulillah kita masih lagi ada ulama-ulama ulama-ulama yang boleh menjadikan sandaran kita kepada kita tapi sedihnya hari ini ramai yang menghina ulama ramai yang mencerca mengkeji ulama Ya, kita faham manusia sekalipun ulama melakukan kesilapan. Uh, ulama bukan maksum uh, tetapi kita kena hati-hati bahawa apa yang keluar yang terbit daripada mulut ataupun lidah ulama bukan biasa-biasa. Bukan macam kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Amalan ulama tak sama macam amalan kita. Tahajudnya masya-Allah kita belum tentu boleh buat seminggu sekali Belum tentu kita boleh buat sebulan sekali Kadang-kadang setahun sekali Itu pun sebab tarawih Selepas kita tarawih, kita adakan qiyamulai Jadi kita kena hati-hati tuan-tuan dan perempuan sekalian Kita hargailah ulama kita yang banyak berjasa Untuk tanah air kita mudah-mudahan Walaupun kita tak menjadi ulama Tetapi kita jadilah Insan yang mencintai ulama Insan yang kasih kepada ulama' Insan yang dekat dengan ulama insya-Allah. Ah uh, nampak gaya macam saya ni ahli panel lah pula. Lepas ni abang Ijam jadi moderator, saya jadi panel. Allah tak boleh tak mampu nak menandingi abang Ijam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ada masa lagi insya-Allah untuk kita mendengar uh, persembahan insya-Allah abang Ijam. Nafas boleh lagi kan eh? kita boleh tarik lagi tinggi-tinggi ni -tinggi, insya-Allah. Uh, baik insya-Allah. Kita teruskan dengan persembahan yang kedua daripada Abang Ijam. Dipersilakan. InsyaAllah saya akan nyanyikan lagu yang saya suka sebenarnya. Kalau dulu selalu nyanyi lagu orang yang orang suka. Tapi hari ini saya nak nyanyi lagu yang saya suka. Eh? Lagu yang dinyanyikan oleh Bagio Daman Sutra. lagu yang berjudul Sufi. InsyaAllah. Selangkah tirai kasihmu ku buka, engkau serahkan cinta hingga dirimu tiada sesuvi kau rela hidup je. 啊。<music> kau dan dia Pasti tidak akan terpisah Anda Terpisah Andai tertutup Dirai sufi Yang terang tidak Nampak terang Inilah siksa Menyakitkan Sepanjang Kekasih, kekasih, pangam diangku bersamamu kasih biar bang Tak tertutup nilai Sufi yang terang tidak nampak terang inilah siksa menyakitkan sepanjang zaman. Terima kasih. Baik, alhamdulillah. Lagu Al yang berjudul Sufi, alhamdulillah. Baik tuan-tuan dan puan, saya mengambil kesempatan uh, pada saat ini untuk melancarkan tabung derma untuk bagi kita mem, uh, membantu pihak Masjid Jamek Serut Tokun Bawah uh, memeriahkan lagi program-program uh, yang akan dianjurkan oleh pihak Masjid Insya Allah. Pastinya program-program yang dekat dengan uh, anak kerja Insya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan bolehlah uh, yang mana ada lebihan. Rizki yang Allah berikan kepada kita, tuan-tuan dan puan-puan sumbangkan sedikit apa yang ada insya-Allah. Jadi para-para petugas, para petugas di kalangan adik-adik di sana insya-Allah akan bergerak untuk menerima sumbangan tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan dengan saham yang tuan-tuan sumbang itu dengan sumbangan yang walaupun sedikit insya-Allah akan membuahkan hasil di akhirat sana insya-Allah mudah-mudahan. Jadi uh, mungkin uh, tuan-tuan dan puan-puan uh, kita pun sudah uh, mendengar dua lagu. Jadi insya-Allah kita ada masa beberapa lagi insya-Allah uh, untuk Abang Ijam uh, teruskan dengan lagu yang seterusnya. Jadi sebelum tu uh, sambil-sambil kita bagi masa kepada Abang Ijam untuk menarik nafas lega. Uh, insya-Allah Uh, baik Jam, bolehkah kita kongsikan ataupun berikan uh, kami ini sebagai anak muda nasihat-nasihat uh, apabila anak muda seperti saya dan kawan-kawan saya di sana kami ingin berhijrah ingin menjadi orang yang lebih baik kan kadang-kadang kami terpaksa kadang-kadang tu ada sahaja uh, dugaan dan cabaran yang dihadapi Kadang-kadang kawan sendiri dia perli kita. Ha? ha? nak pergi mana tu? Nak pergi masjid. Ha, pergi masjid buat apa? Ha, pergi pun orang kata ke? Ha? Ha, macam tu. Bahasa Tok Kun lah macam tu. Bahasa Tok Kun. Kalau bahasa Nogori tak tahu lah macam mana kan. Ha. ha. nak pergi mana? Nak pergi masjid. Ha, pergi masjid buat apa? Ha, pergi orang kata tak pergi orang kata. Lain ni handuk dendam. Ha. Jadi itu salah satu cabaran dan dugaan yang dihadapi oleh anak muda zaman sekarang dan itulah boleh tak abang Ijam berikan suntikan semangat kepada kami ini anak muda khususnya yang hadir pada malam ini supaya kami terus kuat istiqamah untuk berhijrah. Boleh banyak dipersilakan abang Ijam. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu wa nusalli ala Rasul Karim amma ba'd. Saya dulu masya-Allah Kawan-kawan uh, ni penting ha? Huh? Kerana apa? Kerana kawan-kawan ini duduk di dalam suasana Dia yang membentuk Kawan ni membentuk suasana sebenarnya Tempat membentuk suasana Kawan-kawan membentuk suasana Suasana ni penting apa untuk kita? Untuk kita membentuk otak kita ni Cara kita berfikir hati kita, jiwa kita Cara kita melaku perangai kita Masya Allah Penting duduk dalam suasana. Jadi bila kawan ini duduk dalam suasana kawan yang bagaimana? Kawan yang tidak memberi semangat, kawan yang yang menggalak bila, bila kawan dengan dia kan pastinya kita akan buat benda lara. Kita susah nak berhijrah. Kerana apa? Kerana negatifnya kawan ini masya-Allah. Kalau saya dulu, tanya saya dulu, saya kena bukan buang kawan, tolak kawan di tepi dulu. Sehingga kan satu masa dulu saya kategorisekan kawan ini ada tiga jenis. Ha, saya sendiri letak kawan ni begini. Kawan yang jenis pertama, tak payah kita nak sepanjang sehari suntuk bersama-sama dengan dia. Kawan jenis yang begini, Masya Allah, kita tepi jalan ni Man, kau okey? Buka tingkap kereta. Man, kau okey tak? Okey. Assalamualaikum. Okey, Assalamualaikum. Dah, jalan balik. Sekadar menjajah kabar je. Jangan orang cakap kita sombong <laughs> Kawan jenis yang kedua, Masya Allah. Kawan yang kita boleh bawa minum kedai mamak saja. Eh, jom kita ngerti, jom ngerti. Masya Allah. Ha, kita ngerti, kita berbual lah apa benda yang kita nak berbual. Dan kawan yang ketiga, ini yang harus kita cari. Kawan yang sehingga boleh kita bawa balik rumah. Man, kau datang rumah aku, man, tengah hari mak aku, apa ni? Ha, isteri aku masak kari kepala ikan. Masya Allah. Ajak kawan ni. Jadi nak mengajak kawan macam ni kita kena faham lah. Kawan yang baik, yang menutup aib keluarga kita. Kawan yang apabila kita melihat dia ingat-ingat nak, pergi, nak pergi masjid. Kawan yang selalu menasihatkan kita ketika kita lara. Ketika, ketika kita melakukan kesilapan. Kawan apabila kita menasihatkan dia pun dia boleh terima dengan baik. Masya Allah. Ini kawan ini Masya Allah. Ini yang kita nak cari. Bapak saya selalu pesan. Kawan yang baik ini mana kau nak cari jam. Tak ada tempat lain jam. Kalau Allah hadirkan kawan yang baik ini ketika kau jumpa di dalam masjid. Inilah kawan yang boleh kau harapkan. Masya Allah. Ini bapak saya pesan. Ha. Jadi hari ini tuan-tuan yang -tuan, oleh Allah SWT. Lebih-lebih lagi anak muda ni masya Allah berhati. Dengan kawan ini. Kadang-kadang tu. Kita nak melakukan satu perubahan, penghijrahan, kita harus melakukan pengorbanan kerana nabi ketika berhijrah daripada Mekah ke ke Madinah bersama dengan sahabat-sahabat radhiyallahu taala anhum pun kena melakukan pengawanan bukan kecil pengawanan besar. Sahabat-sahabat ketika itu Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah hijrah daripada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah berkata dengan sahabat, ikut aku pergi masyaallah." Dah tentulah Rasulullah pun kena korban. Apa tak lagi para sahabat, sahabat pun kena korban. Apa sahabatnya korban, tuan-tuan? Dia menolak dunia, tuan-tuan. Ketika sahabat nak berhijrah ikut Nabi pergi ke Madinah, Masya Allah. Ketika itulah sahabat punya ladang kurma kena ranum, tuan-tuan. Tinggal lagi nak petik jual je, jadi kaya balik, Masya Allah. Ketika perniagaan sedang maju, ini cabaran sahabat. Mana yang nak? Engkau nak agama ke engkau nak ni? Perniagaan yang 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 menjanjikan kekayaan pada engkau. Masya Allah. Ini pengorbanan. Jadi dalam melakukan penghijrahan ini, satu pengorbanan, dua, tiga pengorbanan yang harus kita buat. Di antaranya ialah kena buang kawan. Tolak tepi kawan-kawan yang begini yang tidak datang menghasil pada kita. Masya Allah. Yang malah menjurus. Kita sayang pada kawan kita. Dengan harapan satu hari nanti kalau kita berjaya berubah, kita dah tahu kuncinya, kita dah tahu formulanya, kita cari kawan ni balik ziarah dia nak nikram dia kita bawa dia masya-Allah untuk berubah sama-sama dengan kita. Ha. Dan tempat juga memainkan peranan yang penting. Tempatnya mana? Masjid Ahabul Biladi Illallah tempat yang paling Allah suka adalah masjid. Pergilah masjid. Bapak saya pesan 14 hari sebelum meninggal dunia tuan-tuan. Ha? Jam Abah ni kalau mati, abah tak ada duit, abah tak ada tanah nak tinggalkan pada engkau supaya kau boleh, boleh langsungkan hidup kau. Tapi hari ini abah nak tinggalkan kau satu pesanan. Ini arwah bapak saya 14 hari sebelum meninggal tuan-tuan. Ha, dia pesan pada saya. Satu pesanan je abah nak tinggalkan. Apa dia? Jangan lupa masjid, pergi masjid jam kau susah ke? Kau senang ke? Kau sibuk ke? Janganlah kau lupakan masjid. Ketika kau susah, lagi bagus pergi masjid buat solat dua rakaat. Ini janji Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah. Pada para sahabat menghadapi masalah dua rakaat. Ha? Dua rakaat tuan-tuan. Semua orang tahu ni sirah para sahabat, hayatus sahabat macam mana? Ketika Sayyidina Ali, masya-Allah. Sayyidina Ali ha radhiyallahu taala anhu masya-Allah balik berperang de de dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balik rumah je Siti Fatimah buka pintu, bang. Makanan tak ada dekat rumah. Sejak abang keluar pergi perang, makanan dah tak ada dah. Maknanya dapur dah tak berasap. Ha? Sayyidina Ali cakap apa? Kau tunggu sekejap, masya-Allah. Pergi masjid solat dua rakaat. Kalau kita, ha, bang boreh tak ada ni. <laughs> Aduh mana salim ni salim aku nak pinjam dia duit sikit. Ah ha, kita ingat makhluk. Tapi sahabat radiyallahu ta'ala anhum tu tuan. Tu. Kau tunggu sekejap. Pergi masjid, ingat Allah. Allahu Akbar dua rakaat. Habis dua rakaat berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Balik, ha, timah kau tengok. Dekat dapur tu ada tak apa-apa. Tak ada lagi bang. Ha, ah, kau tunggu sekejap. Pergi masjid lagi dua rakaat. Balik rumah. Mah tengok kat dapur ada apa-apa. Tak ada bang. Pergi kau tunggu sekejap. Tunggu rakaat. Ada ulama' mana ada riwayat kata tiga kali ulang balik pergi masjid. Dua, dua rakaat. Ada riwayat kata tujuh kali pergi berulang. Sayyidina Ali. Karamallahu wajah. Masya Allah. Pergi last kali rumah pergi tengok. Bang Masya Allah. Mesin pengisar berpusing bang, mengeluarkan gandum masya-Allah. Ha? Ni semua orang tahu cerita dia. Azbab dia berapa? Masya-Allah, pergi masjid 2 rakaat. Dapat dia je kawan masalah, ada orang mengumpat ataupun orang mencerca kita. Eh kau pergi masjid kau orang mengata, kau tak pergi masjid pun orang mengata tak kan? Kenalah ha? adu pada siapa? Dan tentu-tentu makhluk tak boleh pakai. Kita puasilah masjid, buat dua rakaan. Ini tempat penuh rahmat, tuan-tuan. Sebab hari ini, tuan-tuan, ini mulia kena Allah SWT salah satu asbab. Kerana saya, ni tuan-tuan guru ni, bapak saya ni pesan ni pergi masjid. Salah satu asbab saya dapat istiqamah dalam usik, iman, amal dan juga kerja dakwah saya buat. Kerana selalu menghampirkan diri kepada masjid. Ya. Ha? Itu so, sebab walaupun bagaimanapun saya nak buat madrasah, madrasah lepas tu nak buat masjid. Masya Allah. Supaya apa? Bukan. So, kita tahu iman lemah. Kita kena sedar diri. Lemah, amal tak berapa nak ada. Ha, kita kena sedar diri. Jangan cakap kita ni, iman aku dah tebalah, Amal aku banyak. Malam tadi tahajud 20 rakan hantu. <laughs> Kalau ada lah sifat macam ni habis. Masya Allah. Ha, jadi merendah diri ni pun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga tentang yang dimuliakan Allah Subhanahu taala anak-anak muda ni amalkanlah sunnah. Tak ada cara lain untuk kita faham kepada agama. Untuk kita ini redha kepada Allah, mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala melainkan kita taat akan perintah Allah Subhanahu wa taala dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Janji sunnah ini pastinya kejayaan. Kejayaan hanya ada dalam agama. Ketika bila ketika kita taat perintah Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapakah orang yang berjaya? Faman man zuhzihal wa udkhilal jannah faqad fas. Orang yang dihindarkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga itulah yang orang yang berjaya. Akhirnya kita nak bagaimana tuan-tuan? Tak kiralah sekarang ni kullun nafsin zaikatul maut dia tak kira nyawa dah, dia tak kira umur dah. Dia tak kira sihat sakit dah. Ha, kalau Allah nak ambil akhir zaman ni Allah ambil anak buah saya baru meninggal 32 tahun tuan-tuan, umur. Tahu-tahu sakit jantung, 32 tahun. Baru-baru ni kawan saya pemain gitar kumpulan Medicine meninggal. Salim dah meninggal, abang abang Zaibo meninggal. Dah. Siapa lagi artis yang ramai nak meninggal? Saya teringat kata Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi dia kata apa? Kalau kamu nak tahu bila masanya nyawa kamu diambil oleh Allah Subhanahu taala, kamu lihatlah orang yang berada di keliling kamu. Yang sekolah sama dengan kamu, yang selalu lepak kat kedai mamak tu, masya-Allah. Yang ngetih je selalu ya. ya. yang sekolah sama, yang hari-hari bersama, yang kerja sama-sama. Kalau Allah dah ambil orang-orang begini, Masya Allah tunggulah masa kamu pula. Ha. Itu sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kata, orang yang bijak ini adalah orang yang mengingati mati. Bukan minta mati, ingat mati. Supaya daripada asbab kita ingat mati ini, Masya Allah, masa kita akan berusaha untuk buat persediaan untuk menghadapi sekaratul maut. Ha. Jangan main tuan-tuan. Masya Allah, kita kena cek iman kita hari-hari anak-anak muda ni orang-orang eh? yang tua ni jangan lepas tangan aja insyaallah doakanlah anak-anak muda ha, asbab daripada anu tu sebab saya ni anak-anak muda ni jadikan habit bersalam dengan orang tua masyaallah dekat masjid ke dekat mana-mana ke minta ampun dulu ni jadikan habit ini saya tuan guru saya pesan kat saya ni yang pertama sekali minta maaf walaupun kita tak pernah jumpa orang tu minta maaf tuan dan yang kedua minta doa dia kerana orang tua ni banyak amal dia tuan-tuan hidup dia dah lama masya-Allah kadang ada orang tua doanya makbul masya-Allah jadi kita ambil bersangka baik ni anak-anak muda ni masya-Allah sebarkan salam bagi salam ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah pesan ha nak ke aku ajarkan satu amal masya-Allah Jah mula daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak masuk syurga jika kamu tidak beriman dan iman kamu tidak akan sempurna kalau kamu tidak tidak berkasih sayang masyaallah nak ke kamu aku ajarkan satu amal yang boleh menerbitkan kasih sayang apa dia assalam sampaikan salam ini anak-anak muda ni kadang-kadang bagi salam dengan orang yang dikenal aja orang yang dia tak kenal tak boleh masyaallah ini pun masalah juga. Tak kira lah orang tua pun sama juga. Hari ini kita ikutlah sunnah Nabi. Sebarkan salam. Ini pun di antara sunnah. Kan? Man tamasaka bi sunnati anda fasadi ummati falahu ajrum yati syahid. Masya Allah. orang yang berpegang teguh dengan sunnahku. Masya Allah. Di, tengah kehancuran umat. Baginya satu ratus pahala syahid. Oh, jangan main. Banyak lagi dia tadi yang saya bacakan ayat Quran MasyaAllah. Wa ma kana Allahu liya'dzibahum Nak menghadirkan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita sini tidak diazab oleh Allah SWT Jadi kita nak hadirkan diri Rasulullah, kita kena amalkan sunnah. Barulah dilihat oleh Allah SWT, Allah redakan kita, MasyaAllah. Allah. Siap silap kita akan lalu titian sirat itu sebatas kilat. Dan Allah pun nak malu, malu nak menghisap kita tuan-tuan, jangan main Saya dengar tuan guru cakap, orang yang mengamalkan sunnah berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, ini membuktikan keyakinan kita kepada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayangnya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita cakap kita sayang tapi kita tak ikut Nabi macam mana? Hmm. Huh. Masuk bila air, cacah merbah, makan pun suka-suka hati je. Tidur pun suka-suka hati je. Dah letih sangat, terus boom. Bungkang lah. Ha, Nabi ajar macam mana adab. Ini adab ini yang membezakan di antara orang kafir dengan orang, -orang miskin. Orang-orang Islam, Masya Allah. So, sebab hari ini, tuan-tuan, Masya Allah. Kita dekatkanlah diri kita dengan ulama, belajar, dapat ilmu, Masya Allah. Dekatkan diri dengan masjid, anak-anak muda. Ha, pilihlah kawan, Kawan yang sebaik-baik ini dah akhir zaman dah ni. Ya Allah. Tak lama lagi Imam Mahdi nak keluar dah ni. Itu tanda wasa. Sekarang ni kita tengok lah ni kiblat. Kiblat dah mula berubah dah ni dah. Betul tak Ji? Ha? Kat kampung saya kiblat dah berubah dah ni. Masjid dulu kapet dulu dah. Sekarang dah sengit-sengit dah. Ni tanda apa tu? Tanda Allah sayang kat kita. Allah ubah ni kiblat. Makin lama, makin lama, makin lama. Tak lama lagi matahari pun keluar daripada barat. Haa? Matahari keluar daripada bagar, pintu taubat sudah tutup. Tak sempat nak taubat. Tapi Allah lanjutkan usia kita hari ini, kita hidup hari ini, MasyaAllah. Untuk bagi kita kesempatan untuk untuk melakukan taubat hari-hari kepada Allah. Mudah-mudahan Allah terima lah taubat kita dan anak-anak muda ini, MasyaAllah. Tak ada cara lain untuk kita berjaya dunia dan akhirat melainkan kita taat perintah Allah dan juga ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam. Itulah uh, uh, sedikit nasihat ataupun sutikan semangat kepada anak muda Bagaimana kita ingin uh, dekat dengan masjid Bagaimana kita ingin dekat dengan Allah Subhanahu SWT Iaitu peranan kawan Memainkan peranan yang sangat penting Kerana Nabi SAW menyebut Al-mar'u ala dini khalili Fal-yanzuru ahadukum mayu khalilu Betul kan saya kalau silap banyak jam Al mar'u ala dini khalilihi fal ahadukum man yukhalilu. Seseorang itu atas agama teman rapatnya maka lihatlah siapa dia berkawan. Jadi kita lihatlah siapa kawan kita. Sekiranya kita kita ditemani oleh siapa? Baik kawan kita insya-Allah baiklah kita mudah-mudahan insya-Allah. Tuan-tuan dan perempuan... Adik-adik, ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi sekalian Kita sudah berada di penghujung rancangan Hah? Kita berada di penghujung rancangan Jadi sebelum itu, sebelum kita menamatkan rancangan kita pada malam ini InsyaAllah kita mendengar sebuah lagu yang terakhir Daripada saya, daripada Abang Ijam <tosal> <tosal> Saya tak boleh menyanyi <tosal> InsyaAllah lagu yang terakhir Ini permintaan saya dan kawan-kawan Anak-anak muda Abang Ijam ha? Eh? Permintaan Lagu yang berjudul Tika dan Saat ini Boleh insyaAllah Tika dan Saat ini Wah, Ustaz pun tahu juga lagu ni Tahun 88 Ustaz dah lahir dah? saya ada ada, ha? ada di alam sana ya. <laughs> alam roh lagi Masya <laughs> Allah Okey tuan-tuan uh. Lagu Tika dan saat ini ya. Itulah kalau dulu-dulu siapa-siapa yang pernah minat Yang pernah minat dengan lagu ni saya minta maaf Ataupun peminat-peminat saya dulu saya minta maaf Kerana banyak masa dah saya melalaikan tuan-tuan Itu dulu tapi hari ini insya Allah eh, Mudah-mudahan saya mohon doa eh, Pada semua yang hadir hari ini Mudah-mudahan Allah dapat istiqamahkan iman, amal dan juga kerja dakwah saya buat Hari ini perlu kita buat dakwah. Kerana apa? Kita nak islah diri kita. Bila kita buat dakwah, kita selalu bercakap benda-benda yang baik, membesarkan Allah. Eh, memuliakan Rasulullah SAW dalam sana dakwah itu sendiri. Dan apabila kita melakukan perkara-perkara yang baik, bercakap benda-benda yang baik, insyaAllah kebaikan itu datang kepada diri kita. Ha, Masya Allah. Tersebab dengan asbab itu, insyaAllah, kerana lagu ini saya dah ubahkan, insyaAllah. Eh, muziknya liriknya ayo eh, sama-sama kita hayati mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama insyaallah terima lah ketika dan saat ini Tika begini mencari-cari Semua cinta hilang Saat begini ternanti-nanti Kau terbang melayang Bertanya-tanya iman di dada Mengapa layu jua Bertanya-tanya di ujung waktu dosa yang lalu ku harap keampunan walau ada ku mendadak nikmat Tuhan bersama rindu pengharapan saat Aku berjanji menjaga hati Dan cuba terus di jalanmu Walaupun di menjalan Ku cuba sedaya ku Dengan rahmatmu Ku tetap bahagia Ya Allah, Ya Tuhanku Kau hidupkanlah kami dalam iman Dan kau mati dalam iman Kau bangkitkanlah kami di akhirat bersama orang-orang yang beriman Dan kau masukkanlah kami ke syurgamu dengan iman Ku harap keampunan walau hanya Ku mendakar nikmat Tuhan bersama rindu pengharapan Saat ini ku insaf jalan Cuba sedaya ku Dengan rahmatmu Ku tetap bahagia Jika begini Engkau di sisi Ku tak terasa sepi Saat begini Ku padu janji Cinta yang satu la <laughs> ya. Masya-Allah. Alhamdulillah. Jika dan saat ini. Bagaimanakah kehidupan jika saat kita ini? Masa yang berlalu, masa yang berbaki ini, bagaimanakah? Apakah yang telah kita amalkan? Apakah yang telah kita lalui? Kehidupan kita adakah kita terlalai dengan dunia? Kita fikir-fikirkan insya-Allah. Semua orang pasti ada rasa untuk berhijrah kepada Allah Subhanahu wa taala jadi bila kita sebut nak hijrah pastinya ada cabaran dan dugaan Allah kata dalam Quran ahasibannasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun apakah kamu mengira kamu telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan kamu tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujian itu dapat mematangkan fikiran kita, dapat mendewasakan usia kita. Mudah-mudahan insya-Allah perkongsian daripada Abang Ijam pada malam ini dapat kita mengambil i'tibar, dapat menginsafkan diri kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala tak dapat tidak kita kembali ke, kepada fitrah yang Allah Subhanahu wa taala cipta. Iaitu fitrah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sebelum saya menutup majlis kita pada malam ini saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk sama-sama kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ala bi tatma'innul qulub dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala hati kita ini akan menjadi tenang dan tenteram insya-Allah sama-sama ya tuan-tuan insya-Allah حسبي ربي جلّ الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلّى الله حسبي ربي جلّ الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا Cukuplah bagiku Tuhanku Allah Tiada di hatiku Selain Allah Cahaya Muhammad Selawat ke atasnya Tiada Tuhan Melainkan Allah Sama-sama last -sama, حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى Tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah mudah-mudahan dengan zikir itu dapat menenangkan jiwa kita insya-Allah. Dan untuk yang terakhir sekali, saya mewakili pihak Masjid Jamek Tokun bawah mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sanggup hadir pada malam ini berkorban jiwa raga, harta dan sanggup menunggu sehingga tamatnya program kita pada malam ini. Mudah-mudahan kita ini tergolong dalam golongan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala janjikan iaitu syurga. Allah Subhanahu wa taala. Dan terima kasih juga pihak masjid. Ucapkan terima kasih kepada Abang Ijam kita, artis jemputan kita pada malam ini, merupakan pendakwah yang terkenal di tanah air kita pada malam ini. Mudah-mudahan Abang Ijam perkongsian Abang Ijam pada malam ini dapat menginsafkan diri kami ini, kita berhibur, kita berhibur dalam keadaan kita ini Islam. Kita berhibur ada batas-batasannya. Kan? Tidak salah untuk kita berhibur. Berhiburlah, bersukanlah. Bernyanyilah tetapi ingatlah ada batas-batasan dan had-hadnya insya-Allah. Tonton dan puan-puan sekalian, saya mohon kemaafan andai kata tersilap bicara, tersalah kata, mengguris hati tonton dan puan-puan, harap-harap dimaafkan insya-Allah. Semoga kita berjumpa pada masa akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.